Assalamualaikum, Sima Level. Perutusan khas dari Truly Diva AA untuk berbilion-bilion rakyat Malaysia, khasnya kepada rakyat Malaysia tipikal yang tak reti bahasa, yang degil, kau sekolah tak, kau SLP lepas tak, kau dah kenapa degil sangat, merayu seduduk rumah pun pakai degil, merayap gulu kile. Kau dah kenapa? Apa masalah kau? 2 minggu je kau sekolah tak? Bukannya 2 tahun? Sial kau degil lah mampus. Kalau kau tergolek-golek kena coronavirus, siapa nak tolong? Mak bapak kau? Pui! Bodoh! Satu lagi. Grup-grup pokemak-pokemak yang menderu-deru balik kampung. Kau nak melantak beras mak bapak kau secara percuma kan? Kau memang sial punya anak. Bawa virus ke kampung. Tak payahlah balik kampung. Kan perintah kawalan pergerakan tusuk duduk dalam rumah. 2 minggu je, apa kau bodoh sangat? Kau menggelupur penuh-penuh highway. Sampai menyusahkan pihak polis pula. Menggelupur nak pergi ambil borang balai polis. Maklu. Sampai polis terpaksa cancel idea tu. Lah khayat. Bodoh. Typical Malaysian bodoh. Bangsat. Merempat. Padahlah Tuhan tak kenakan coronavirus kat anak bini kau, laki kau, keturunan tersial kau dah cukup baik. Kalau kau mampus. Ni satu lagi. Divaya nak maki puak-puak lahanat yang menderu-deru pergi hypermarket ni. Tak kisahlah kat mall ke, kat market ke. Bertolak-tolak. Beli barang macam nak kiamat. Kepala buta lunyai bapak nyah kau. Bodoh. Tak payahlah kau rembat selagi ada barang. Sampai nak bawa pun tak larat. Sampai orang lain tak boleh nak beli. Lahanat kau. Kau beli barang sampai tak ingat orang belakang. Kau dah kenapa? Baru je coronavirus. Belum lagi kiamat. Puki mak kau lah. Berebut-rebut beli barang. Sampai jam kaunter. Muasabah lah wey. Adakah kerajaan haramkan semua hypermarket suruh tutup? So apa masalah kau? Bodoh. Pui. Semoga masing-masing insaf dengan ujian terbesar Allah SWT ni. Wey. Muasabah lah wey. Coronavirus membuktikan bersepahnya pukimak, pukimak, pukimak dekat muka bumi ni. Go to hell. Puas hati. Setakat typical Malaysian yang degil, barua-barua, pukimak, pukimak yang tak reti bahasa ni. Puas hati Diva A. Makikan aja. Why bother, why bother, why bother? Go to hell, go to hell, go to hell. Pui, pui, pui. Jadikan Diva A sebagai ikon. Complete, ya. Siap pakai mask setiap saat. Ikut perintah kawalan pergerakan. Tak keluar rumah. Alih-alih ajak suami cecap atau semburit. So, apa masalah kau? Lepas tu, pakai glove. Kau sekolah tak? Glove ni beli kat London. Kau mampu. Glove termahal ni. Tak percaya orang. Nobody trusted. Lepas tu, catwalk lah sesekali. Kau nak pergi beli ubat ke yang urgent-urgent saja. 2 minggu je pun. Apa sebab kau bodoh sangat? Diva A sentiasa bawa ni. Ni ha. Sanitizer. Kau sekolah tak? Sendiri punya. Ini beli kat Paris. Kau mampu sanitizer beli kat Paris. So, apa masalah kau? Bodoh. Alih-alih kau bawa masuk toilet. Mana-mana public toilet. Kau cecap. Cecap. Pakai sanitizer sendiri. 2 minggu pun kecoh. Lepas tu menggelupur balik kampung. Menggelupur beli barang kat hypermarket. Macam nak kiamat. Puki mak kau lah bodoh. Hanjing lahanat. Go to hell. Makikan aja. Typical Malaysian. Degil. Dan tak reti bahasa. Go to hell. Pui.